Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So kita akan sambung kita punya discussion dengan topik yang keempat. Okay, sebelum itu apa khabar semua? So kita akan start pembelajaran kita gunakan slide video saya ni. Tapi untuk satu video saya akan record dalam 10 minit saja. Jadi kita akan ada beberapa version ya untuk anda refer pada for each topic. Okey, jadi saya akan maklumkan ya tentang topik-topik yang kita bincangkan for each video yang saya sharekan untuk anda lebih faham bagi setiap topik. Okey, so yang ini sekejap ya saya buat. Okey. So kita akan start dengan chapter 4. Okay, chapter 4. ERD, Entity Relationship Modeling. So yang ini kita sebenarnya dah bincangkan dalam makmal tempoh hari yang kita buat dalam Microsoft Access yang ada ERD. So hopefully you can recall, dah cuti sebulan kan hari tu, dah tertinggal lama, jadi hopefully you can refer balik ERD yang kita buat dalam makmal tempoh hari. Okay, so now saya akan discuss details berkenaan dengan ERD ataupun Entity Relationship Modeling. Okay, so dalam topik ini kita akan lihat apa dia komponen bagi sesuatu entity ataupun ERD model. Kemudian kita akan lihat how relationship between entities are defined, refined and incorporated into the database design process. So maknanya kita akan kenal pasti apa kita punya entity dan macam mana kita nak pilih entity dalam satu sistem, and then bagaimana dia memberi kesan terhadap sistem kita. How ERD components affect database design and implementation. And then kita bincangkan sikit berkenaan dengan the real world database design berdasarkan kepada requirement oleh end user. Okay. So first we look at the definition of ER model. So ER model is a conceptual database as viewed by end user. So maksudnya kita buat sistem berdasarkan kepada requirement by end user. Okay. So contohnya katakanlah kita punya pelanggan tu untuk buat sistem, sekarang tak lama lagi kita nak puasa dan nak raya, yang kita buat contoh dalam layout tu berkenaan dengan tempahan kuih raya. Situ kita punya end user requirement lah. Jadi anda perlu lihat apa data-data yang kita perlu masukkan dalam sistem tersebut. Okay. So bila kita nak design sistem tu, ada 3 komponen dalam ERD yang perlu diambil kira. So database main components, we have entities, attribute and relationship. So entities refers to the entity set and not to a single entity occurrence. So maksudnya kita, contoh saya ambil tadi, kita nak buat sistem tempahan kuih raya. So bila tempahan kuih raya, siapa yang terlibat? Yang terlibat adalah kita punya pelanggan. Apa jenis-jenis kuih yang kita nak sediakan ataupun produk, dan customer tadi dia akan buat tempahan. Jadi kita akan buat satu entity berkenaan dengan tempahan dan biasanya kita letakkan sebagai ordering. Jadi kita ada 3 entity, customer, produk dan order. Tapi dalam satu-satu sistem dia tidak semestinya ada 3 entiti saja, dia mungkin lebih, kadang-kadang ada 10-20 entiti bergantung kepada apa sistem yang kita nak bangunkan. Dan setiap entiti itu dia ada dia punya data. So data-data ni kita panggil sebagai attribute, ataupun attribute ni dikenali sebagai characteristic of entity.
Contohnya katalah entiti kita tadi customer. Jadi dalam customer tu kita ada maklumatlah berkenaan dengan customer. Contohnya customer ID, customer name, customer address, customer email. Kalau macam kita buat sistem untuk student, kita ada student ID, student name, student address, student email. Okay, so that we call as an attribute. Relationship pula adalah hubungan yang antara entiti-entiti yang ada dalam sistem kita tadi. Contohnya yang kita ambil tadi, kita ada customer, product dan order. Jadi ketiga-tiga entiti ini perlulah digabungkan dan dihubungkaitkan untuk menjadi satu sistem. Okay, so nanti kita akan lihatlah syarat-syarat macam mana kita nak design relationship antara entiti dengan entiti yang kita kenal pasti dalam sistem tersebut. Okay, sebelum kita proceed dengan ERD model, so anda kena faham terlebih dahulu jenis-jenis attribute yang kita nak letakkan dalam kita punya entiti. Okay, so contohnya pertama kita ada required attribute. Dalam table customer kita ada customer ID ataupun customer IC number. So itu adalah unik kan, pengenalan kepada customer kita. Jadi yang ini kita panggil sebagai required attribute. So must have a value, cannot be left empty. Maksudnya bila you buat dalam punya sistem tu sebagai customer ID ataupun product ID ataupun order ID, student ID, so itu akan menjadi required attribute di mana kita kena letakkan juga satu value dalam kita punya attribute tadi. Yang kedua kita ada optional attribute, does not require a value, can be left empty. Okay, so contohnya tadi kita ada customer ID, kemudian kita ada customer name, customer address, customer email. So yang itu optional attribute. Maknanya customer name, customer email, kadang-kadang kalau kita tak masukkan email dia pun tak jadi masalah. Tapi kalau you tak letakkan dia punya customer ID, itu akan jadi masalah. Okay, so contohnya student ID kena letak student ID. Student name, itu optional. Biasanya kita akan letaklah student name tu ataupun student email. Kadang-kadang kita tak letakkan, tak apa. Okay, so that we call as optional attribute. Domain is a set of possible value for a given attribute. A possible value for a given attribute. Contohnya kita ada customer name. So letaklah nama customer tersebut. Customer address, letaklah address dia. Janganlah you letakkan customer address, you pergi letak benda lain pula. So itu jadi salah lah. Okay, so domain is a set of possible value for a given attribute. Identifier, one or more attributes that uniquely identify each entity instances. Okay, so katalah contohnya tadi kita ada customer. Jadi customer tu dia ada customer ID, customer name, customer email, itu jadi identifier. So ini adalah istilah-istilah sebenarnya yang diguna pakai dalam kita punya attribute. So once you dah biasa untuk buat you punya table, jadi sebenarnya benda ni tak adalah satu yang susah, cuma ini dari segi definisi sahaja. Okay, so next we have composite identifier, primary key composed of more than one attribute. Okay, composite identifier maksudnya primary key composed more than one attribute. Okay, kita ada primary key kita tadi unik yang ini kita bincang dah itu dalam makmal masa kita buat sistem Microsoft Access. So kata kita ada contohnya customer ID, nanti di bawah customer ID kita adalah another attribute yang lain, customer name, customer address, okay, and so on. Composite attribute that can be subdivided to yield additional attribute. Okay, contohnya kita ada address. So address boleh kita pecahkan kepada beberapa bahagian, itu address, street, city, state, postcode, itu composite attribute. Tapi tak semualah yang boleh jadi composite attribute ni, tak banyaklah, sikit saja kan.
Contohnya macam kalau name, dia boleh jadi simple attribute ataupun dia boleh jadi composite attribute. Contohnya kalau kita buat name saja, itu simple attribute. Tapi kalau you buat first name, second name, surname, itu akan jadi composite attribute. Okay, single value attribute that has only a single value. Contohnya tadi kita ada customer ID, kita ada customer email, itu single attribute. Kalau kita ada customer name, dia boleh jadi simple ataupun dia boleh jadi composite attribute. Address, dia boleh jadi simple, dia boleh jadi composite attribute, kan? So multi-value attribute that have many values. Okay, dia satu attribute tapi kita akan pecahkan dia kepada beberapa nilai. Contohnya kita nak letakkan color kereta, cars color, ya, color kereta yang awak beli ke, ya, kereta yang kita punya tu. So colors car colors kita akan pecahkan kepada color untuk roof, color untuk dia punya pintu, door dan juga untuk rim. So kita pecahkan, itu kita panggil sebagai multi value attribute. Dia sama juga macam composite attribute, tak semua data-data boleh menjadi ataupun attribute tu boleh menjadi composite dan juga multi value. So kena bezakanlah antara multi value dengan composite. So ini kefahaman ni perlu ada kalau untuk peperiksaan mungkin dari segi definisi. So derived attribute whose value is calculated from one attribute derived using an algorithm. Okay, so contohnya kita ada date of birth. Date of birth, so daripada date of birth kita akan tahu kita punya umur, age. So itu kita akan gunakan algoritma ataupun programming untuk menentukan derived attribute kita. Okay, so itu kita punya discussion bagi the first phase, berkenaan dengan ERD, komponen dan juga jenis-jenis attribute yang ada. So kita akan continue kita punya discussion in the next video. So if you have any question, so please ask me in our Telegram group or in our chat group in Island or any tools that we can discuss. Okay, so we continue with the next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.